Tapi saya fikir saya bagi peluang pada hadirin hadirat bertanya dulu. Ya. Mungkin ada banyak masalah. Lalu nanti saya sambung. Ya. Saya cakap selama sudah ada 1 jam. Ya. Jadi macam inilah saya bagi peluang hadirin hadirat untuk bertanya. Setakat yang telah saya jelaskan tadi. Banyak persoalan yang timbul, ya, boleh ditanyakan supaya saya dapat jelaskan. Nah, saya membuka pertanyaan dari hadirin hadirat yang ingin memperjelas atau klarifikasi terkait dengan ceramah tadi. Monggo. Monggo. Langsung aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya di bagian terakhir tadi sebetulnya yang menurut saya semacam kunci lah bagi saya yang saya pahami. Jadi sampaikan dulu tadi, beruntung kalau di akhir masa tua sempat ketemu misalnya guru ataupun juga yang mengajarkan tasawuf, karena kita akan terbalik sejak kecil. Dan itu betul, kita diajar ngaji. Jadi bukan tauhidnya yang dicanangkan. Dan itu fenomena umum. Jadi itu hampir semua minimal di Indonesia secara umum. Ya, kita mulai dari belajar ngaji, belajar sholat, puasa, dan seterusnya. Justru yang niat tauhid yang paling utama itu mungkin sambil jalan. Nah, pertanyaannya sebetulnya apa yang harus kita lakukan sudah itu menjadi fenomena. Kalau harus koreksi, dari mana kita mulai? Karena kan itu terjadi. Jadi tajam ke pertanyaan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Saya juga belajar ilmu tasawuf tarekat ini umur saya sudah 40-an. Saya sudah menjadi dosen, sudah ada ijazah MA. Mengajar di Jabatan Pengajian Islam atau Islamic Study di Fakulti Sastra Universiti Melaya. Saya mula bekerja menjadi pensyarah di situ tahun 72. Masa itu umur saya 42 tahun. Saya pun masih terombang-ambing, tak kisah pun tasawuf. Baca juga kitab-kitab tasawuf tapi tak kisah. Baca kitab tasawuf tu macam baca biasalah. Kalau macam baca su'abar, ya. Su'abar tu apa? Quran. Macam baca majalah biasa. Ada kesedaran sama sekali. Bila saya sampai tahun 81, akhir tahun 81, bermakna umur saya sudah berapa tahun tu? 41 tahun. Pada masa itu memang saya rasa Allah kurniakan. Seorang kawan pelajar universiti dulu dia ajak saya macam mana? Dia kata, "Ustaz, mari kita pergi jumpa guru saya." Guru saya ini betul ke tidak? Guru awak ni siapa? Oh, guru saya ini nama Imam Ishaq. Duduk di mana? Duduk di sana. Kampung Dong, Raup Pahang. Kalau di Kuala Lumpur tu masa itu jalan susah. 4 jam baru sampai. Ya, karena jalannya begitu-begitu. Dalam perjalanan itu saya sebagai seorang yang ada ilmu, ngajar universiti, persoalan-soalan tasawuf dan tarekat ni ada 5 perkara, kata saya. Ilmu tasawuf tarekat ni 5 persoalan ini yang menyebabkan saya teragak-agak untuk belajar ilmu tarekat, ilmu tasawuf. Saya sebutkan 1 sampai 5. Sepanjang jalan itu bincang itu saja. Kawan ni dia pun tak tahu sebab dia kelulusan dia ekonomi. Nantilah tanya tuan guru. Sampai sana hampir maghrib,
tak lama pun sembahyang maghrib. Lepas sembahyang maghrib sunat ba'diyah, Tuan Guru Imam Isa ni ambil mikrofon, kerana hari itu hari Sabtu malam Ahad memang dia mengajar. Lagi solat maghrib, dia ambil mikrofon, dia bercakap lebih kurang. Saya tak tanya pun, 5 perkara ni diulas satu-satu. Kawan saya tadi sudah saya cubit, saya tengok semua soalan Ustaz sudah dijawab. Lalu malam itu juga saya minta izin untuk belajar baiat, ditalkinkan tarekat Naqsabandiyah. Itu di akhir tahun 81 ya. Kan lewat. Sudah gitu pun saya belajar dengan Imam Isa ni ibaratnya lah, saya ada 2 kaki. Kaki yang kanan itu di dalam tarekat tasawuf, kaki kiri di luar. Apa tujuannya? Karena banyak tanda soal. Akhirnya bulan 4 tahun 82 saya solok. Lepas solok itulah 4 bulan lepas solok, bulan 8 saya naik haji. Rupanya sangat berguna untuk haji. Barulah lepas itu saya yakin bahawa ilmu ini ilmu yang betul. Lalu ya sekarang saya sebarkan. Saya dapati ketika itu di Malaysia ya. Di Malaysia bila sebut aja tarekat sama dengan ajaran sesat. Masyarakat Islam di Malaysia pada tahun 80-an, tarekat dengan ajaran sesat itu sama maknanya. 2 perkataan yang muradib. Sebut tarekat dia masuk tarekat yang sesat. Saya ada pihak berwajib yang tahu saya bertarekat. Ya. Maka saya disebut ustaz itu sesat. Sesat. Sampai sekarang saya tak boleh bagi ceramah di tempat kelahiran saya di Johor. Sampai sekarang. Sebab sesat. Kok tarekat sesat? Setengah family bila dapati suaminya ikut tarekat, bagi tahu isteri, engkau sudah terpisah, bukan isteri dia lagi, sebab dia sudah dikafir. Kenapa kafir? Ikut tarekat itu sesat, keluar Islam. Macam itu. Jadi saya yakin ya, sebab keyakinan itu dengan ilmu. Tak lama saya buat tesis. Tajuk tesis PhD saya ialah Syekh dalam ilmu tarekat. Banyak kitab yang saya baca, dapat kepahaman yang betul. Dan buku ini sudah dicetak, sudah diterbitkan, sudah dijual di kedai-kedai sejak tahun 90-an sampai sekarang. Jadi daripada situ saya bertambah yakin. Bila guru saya meninggal, saya salah seorang murid yang menggantikan tempat guru. Saya ada sekarang ini ada 3 surau ya, di Kuantan, di Kuala Pilah, di Johor Bahru. Saya bawa solok. Saya dapat satu idea. Selama ini takat ini orang kampungan yang beramal. Sebab itu orang ustaz-ustaz yang bertugas di pejabat-pejabat agama menganggap ini tarekat ini kampungan, orang tua-tua yang tak ada ilmu. Lalu saya dapat idea, kalau itu saya ajak pelajar-pelajar ini masuk tarekat, belajar tasawuf. Saya perjuangkan supaya ilmu tasawuf itu diajar di tempat saya mengajar di Universiti Malaya, Akademik Pengajian Islam Universiti Malaya. Saya cuba, ada ustaz-ustaz yang menentang, tak mau. Sesudah beberapa tahun baru berjaya. Sekarang alhamdulillah, saya ya dengan usaha saya di Akademik Pengajian Islam itu diajarkan dah ilmu tasawuf. Ada ramai pelajar-pelajar yang belajar tasawuf. Dari situlah saya dapat menarik pelajar-pelajar ini belajar tarekat Naqsabandi. Boleh dikatakan sekarang ini
semua universiti di Malaysia saja ada murid-murid, ada pelajar mahasiswa yang belajar tasawuf, belajar tarekat. Malahan dosen-dosen, pensyarah-pensyarah, profesor pun ikut. Jadi suasana ini memberi peluang yang sebaik-baiknya kepada orang mukmin, orang-orang Islam di Malaysia untuk belajar tasawuf dan tarekat. Kebetulan sebuah negeri di Malaysia, iaitu Negeri Sembilan. Di Negeri Sembilan, Datuk Muftinya yang sudah meninggal pada tahun 2005 telah menggubal satu enakmen mengenai tarekat tasawuf. Dah diluluskan. Enakmen ini telah diluluskan oleh Dewan Undangan Negeri Sembilan sejak tahun 2005 sampai sekarang. Di bawah enakmen ini, Jabatan Mufti Negeri Sembilan telah menubuhkan satu unit yang dinamakan unit pendaftar tarekat tasawuf. Siapa saja yang nak beramal tarekat Negeri Sembilan itu boleh, tapi ya harus mendaftar. Nah, untuk mendaftar itu mesti di interview, diselidiki apa amalannya, apa semua. Sesudah itu baru diluluskan. Dan saya adalah salah seorang anggota jawatan kuasa yang menyemak, yang dinamakan jawatan kuasa Jilsah At-Turuq As-Sufiyah. Kesan daripada pengaruh tasawuf dan tarekat di universiti, maka akhirnya awal tahun 2019 ini Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM, tak semena-mena memerajatkan saya menubuhkan satu jawatan kuasa yang dinamakan jawatan kuasa pakar tasawuf tarekat. Nah, antara yang dilantik ialah saya. Jawatan kuasa ini ada 10 orang ulama yang memang beramal dengan tarekat, dipengusikan oleh seorang pengusi, seorang timbalan pengusi, dan seorang setiausaha. Jadi semuanya ada 13 orang. Ini baru Januari 2019. Musyawarah kali pertama baru diadakan dalam bulan puasa hari itu. Ini perkembangan yang sangat baik dulu. Jadi sekarang ni bila disebut tarekat tasawuf, tak ada masalah di Malaysia. Kalau ada masalah itu tidaklah seburuk pada masa-masa yang lepas, tahun 80-an, 90-an ataupun awal 2000. Sekarang dah lain. Jadi soalan tadi, macam mana semua nak untuk mengatasi tadi, kerana kita dididik, diberi didikan agama Islam ni menerusi itulah, macam yang kita tahu tadi, daripada kanak-kanak sampailah ke tidak pernah tidak pernah mendapat pendedahan ilmu tarekat dan tasawuf. Jadi soalannya ialah macam mana kita nak dapat pendedahan ini? Dari Indonesia ini ada seorang Ustaz Rahimuddin, mungkin orang di sini kenal. Ustaz Rahimuddin ini dia menyebarkan tarekatnya, ajaran tasawufnya di Malaysia. Dia kenal saya pada tahun 2015. Dia mengadakan satu seminar tauhid dan tasawuf di mana? Di Aceh, di Bandar Balang Pidi. Betul lah Pak, Balang Pidi, Belang Pidi. Belang Pidi. Belang Pidi. Di antara penulis kertas kerja saya. Kenapa saya sebut? Kerana Ustaz Rahimuddin ini mendaki saya menulis satu kertas kerja bertajuk strategi mensosialisasikan tarekat dalam masyarakat moden. Ada kertas kerja saya. Jadi daripada kertas kerja saya ni kita boleh fahamlah, memang saya dapati
masyarakat Islam ini semakin terdedah kepada kehidupan moden, maka semakin penting untuk menghayati ilmu tarekat dan tasawuf. Makin moden, semakin maju, makin kaya, makin canggih hidup, makin perlu. Di Malaysia, bila Perdana Menteri hadir, istiharkan wawasan 2020. Orang ramai sudah sibuk. Wawasan 2020 ini menolak tasawuf. Tasawuf tarekat tak ada tempat. Jadi setengah ulama tasawuf itu sudah risau. Akhirnya mereka buat seminar. Di mana? Di Masjid Kebangsaan Malaysia. Ketua banyak ditulis. Ya. Apa antara resolusinya? Wawasan 2020 yang membawa kemajuan yang diharapkan begitu tinggi, sangat memerlukan pengajaran tarekat dan tasawuf supaya dapat mengimbangi, ya, kerohanian, kehendak rohanian dengan kehendak kemajuan. Ya, disimpulkan begitu. Ya. Maknanya kita semakin maju, semakin canggih, kita semakin perlu tasawuf dan tarekat. Bukan sebaliknya, ya. Bukan sebaliknya. Karena kita perlu kepada apa itu aspek kerohanian, ya. Aspek apa ni jasmani kita atau fizikal kita mantap, kita teguh. Aspek rohani kita mesti teguh. Malahan selepas itu di apa itu IKIM, ya, Institut Kepahaman Islam Malaysia. Selepas itu Institut Kepahaman Islam Malaysia mengadakan satu seminar tentang tasawuf dan tarekat juga. Saya ditugaskan untuk menulis sebuah kertas kerja yang bertajuk Tarekat Tasawuf sebagai asas membangunkan semula keseimbangan umat Islam. Itu atas saja. Dia memang kita perlu itu semua. Cuma tadi soalannya macam mana cara supaya orang ramai ini dapat menyadari pentingnya tarekat tasawuf ini. Caranya antara lain ialah itu tadi, ya. Macam saya, memang saya nampak mesti tarekat tasawuf ini kita sebarkan di Menara Gading ilmu. Ini mesti. Dan itu memang berjaya. Memang berjaya. Lalu hendaklah dibuat ceramah, ditulis buku, artikel-artikel seberapa banyak yang boleh. Sekarang lagi ada apa itu? Manusia apa? Alat-alat perhubungan yang canggih, Facebook dan sebagainya, lagi senang. Itu cara je. Tapi apa yang saya fikir mesti menerusi Menara Gading ilmu, betul. Murid-murid saya mana-mana universiti ada, pensyarah pun ada. Jadi sekarang kalau kita buat program-program ceramah ke seminar tentang tarekat tasawuf, tak ada masalah. Kalau dulu susahnya nak minta izin, dapat izin daripada pejabat agama, tak dapat izin, batal. Saya pernah buat seminar dekat Johor Bahru, ya, kena potong jabatan agama, tak boleh. Batal begitu saja, ya, sedangkan persiapan sudah dibuat. Tapi sekarang alhamdulillah, ya. Jadi gitulah. Bagi siapa yang ingin itu, berdoalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Semua itu hidayat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Macam saya tadi, ya. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Orang belajar ilmu tasawuf tarekat ni macam-macam.
sebabnya. Sebab sakit pun ramai. Saya ada menjaga, merawat pesakit HIV. Pusat rawatan penjagaan ini namakan Astana Budi sejak tahun 2008. Pesakit ini bila kita rawat di hospital pun ya, kita rawat cara Islam pun ya, spiritual. Akhirnya mereka ini belajar takat, berzikir, bersolok. Ada jadi baik. Ada sebab kerana apa itu hidupnya susah. Ada macam sebabnya. Ada penagih dadah. Murid saya pun ramai juga penagih dadah asalnya. Terus belajar tasawuf. Ya. Jadi macam-macam yang menurunkan kita ni. Tapi ada seorang ustaz kawan saya. Dia diserang oleh satu penyakit apa ni parah. Parah kolon. Kata nurse syahkan rahsia, dia tinggal 3 bulan. Lepas 3 bulan dia mati. Kerana barahnya itu peringkat 4. Jadi bila dia balik, jumpa saya menangis. Menangis macam budak-budak. Saya cakap dengan dia, engkau ni kan ustaz. Kan untung dah tahu 3 bulan lagi akan mati. Boleh siap-siap taubat itu ini. Tapi kalau boleh, engkau lupakan sakit ni. Engkau balik kampung sana, rumah awak sana ada syekh-syekh tarekat. Engkau belajar tarekat, engkau zikir saja. Ya, sakit awak ni serah pada Allah, itu kerja awak. Nak sakit terus mati pun kerja Allah, nak sembuh pun kerja Allah. Awak jangan fikir. Dia balik ke kampung di sana, di Kelantan. Dia jumpa seorang tarekat, syekh tarekat Ahmadiyah. Dia belajar. Dia zikir je. La ilaha illallah, la ilaha. Dari maghrib sampai jam 11. Pak Isyak sampai jam 11. Akhirnya beliau dirikan sebuah musallah di depan rumah. Ajak keliling solat jemaah. Sampai sekarang hidup. Nah, ini maknanya dia belajar ilmu tasawuf tarekat kerana sakit. Akhirnya dapat tarekat. Diyakinkan oleh doktor umur 3 bulan kerana barahnya peringkat 4. Tapi Allah sembuhkan, dipanjangkan umur. Jadi macam-macam. Jadi kalau kita tanya macam mana hati kita mesti ada kehendak. Sebab Allah sudah bagi syarat itu dalam surah Ar-Ra'd. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ini syarat ni. Allah tak akan ubah kita daripada tak belajar tasawuf, tak belajar tarekat kepada belajar tasawuf tarekat kalau hati kita tak mau. Yang lebih betul lagi, tak mau dan bersifat tatabung. Sudahlah tak ingat nak belajar tasawuf, tak ingat nak belajar tarekat, tatabung. Tasawuf ni tak baik. Zaman Nabi tak ada pun tasawuf. Tarekat ni orang-orang sekarang tatabung bigori itbah. Kata ulama tasawuf, tatabung ini sifat Abu Jahal. Abu Jahal dia nampak kebaikan Nabi, tapi dia tak mau ingat. Yang dia ingat Nabi ini buruk. Itu tatabung. Macam orientalis orang tatabung. Islam ni tak betul. Walaupun dia buat penyelidikan betul, dia kata tak betul. Sebab dia tatabung. Jadi ini bukan pandangan saya. Syekh Abdul Wahid Sya'rani, dia ada seorang guru. Gurunya nama Ali Hawas, seorang buta. Syekh Abdul Wahid Sya'rani ini ulama besar. Gurunya Ali Hawas ni buta. Tapi bila dihujani soalan-soalan berkenaan kerohanian ni oleh Syekh Abdul Wahid Sya'rani, dia boleh jawab. Antara soalan tu gini, apakah yang rosakkan perjalanan seorang mukmin kepada Allah?
Ahli Khawas kata tatabuk biwari itu sifat tatabuk, tapi dia tak ikut. Macam Abu Jahal, dia tak ikut Nabi, tapi Nabi ini begini, Nabi ini Nabi baik. Kalau saya baca banyak buku tentang Abu Jahal. Abu Jahal ni dalam satu kitab disebut manusia yang paling banyak melihat mukjizat Nabi. Paling banyak melihat mukjizat Nabi dengan mata kepala depan-depan dia. Tapi beliau tolak juga kebenaran. Siapa? Tahu. Itu Ahli Khawas kata, kalau seorang tu tertabuk kepada tarekat tasawuf memang sampai bila-bila. Seorang murid pun itu juga tak boleh tertabuk. Sebab itu dalam adab murid dengan guru, si murid tak boleh tidur dengan guru sebilik. Sebab apa? Ditakuti nanti apa-apa berlaku ya dalam bilik itu. Mungkin ketika tidur ya kain gurunya itu terlak. Ya, muridnya tengok, tuan guru tidur mendedahkan aurat. Itu dah jadi tatabuk. Jadi tatabuk ini tidak boleh sama sekali. Terutamanya kalau orang itu orang alim ya, memang tak boleh. Mesti ada sifat tawaduk. Tawaduk macam Imam Ghazali itu tawaduk. Jadi saya fikir sudah terjawab panjang lebar lagi ya. Karena waktunya sudah habis, maka tausiah kita kali ini kita cukupkan sekian. Semoga kita bisa menghayati dan mengamalkan apa yang disampaikan tersebut. Kata kuncinya semakin maju sains dan teknologi, semakin maju peradaban, semakin maju kebudayaan material, semakin penting tasawuf. Atau kalau mau dibalik, berthariqah, bertasawuf menjadi keniscayaan kalau kita ingin menemukan hakikat, kalau ini usul kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira itu semoga kita dipermudah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam berthariqah, dalam bertasawuf, sehingga mencapai mardhatillah dan mahabbatillah. Allahumma amin. Nah, ini sebelum kita tutup dengan ada bingkisan dari rombongan dari Malaysia. Yang pertama akan diberikan kepada Ibu Ika selaku Sohibul Bait. Ibu Ika, silahkan. Oh, ini ada hadiah untuk tuan guru, ya, kenang-kenangan dari Bu Ika. Batik dari UGM. Ya. Ya. Salam